apa menterinya tu kan, UMNO cuma kota menteri ada 6. Dulu satu kota tu terpaksa dibagi pada Zafrul. Sebab orang yang tahu-tahulah dia punya connection ke apa, saya tak nak sebutlah. Dia ada payung dia, Zafrul ni. Tapi sekarang payung dia mungkin dah tak ada. So apakah leverage atau contribution yang dia bawa kepada kerajaan pada hari ini? Dulu Anwar pun suka tak Zafrul ni? Dulu Anwar, Anwar tak suka Zafrul. Dulu apa benda yang cakap? Dia kutuk Menteri Kewangan dulu Zafrul ni. So Zafrul terpaksa lah dimasukkan dalam kabinet ke apa, saya tak tahulah. Sebab faktor-faktor tertentu yang tuan-tuan bolehlah buat kesimpulan sendiri. So sekarang faktor yang melindungi Zafrul tu mungkin dah tak ada. Tapi UMNO ada 6 kota menteri. So tuan-tuan ingat orang-orang UMNO nak tak kota menteri Zafrul tu? So saya nampak sebab kekangan kota menteri ni, maka ramai orang nak tempat Zafrul itu. So kalau katakan Zafrul ini, dia orang politik ni, mungkin bangkali Zafrul kata tunggulah sampai senator dia habis tahun depan. Tapi awak rasa orang-orang UMNO ni boleh tunggu ke? Nak tunggu satu tahun nak dapatkan tempat Zafrul itu? Saya tak rasa dia akan tunggu. So bila dia tak tunggu, maka Zafrul ni akan kena cantas dulu. Kenalah reshuffle kabinet. So orang UMNO lain yang boleh diletak oleh Anwar Ibrahim ataupun Zahid Hamidi sebagai seorang lagi menteri menggantikan Zafrul. Tak semestinya menteri-menteri. Anwar mungkin nak letak orang lain sebagai menteri-menteri. Tapi dia reshuffle, dia letaklah bagi kalau Zahid katakan nak mendapat sokongan daripada wanita ni, pemilihan UMNO lagi nak dekatlah lagi 2 tahun, dia bagi menteri kepada ketua wanita iaitu Noraini. Kan? Sebab Noraini dulu pun menteri penuh. Menteri penuh. So katakanlah begitu. Saya semua cakap ini, tuan-tuan buatlah macam mana apa tuan-tuan ini. So Zahid mungkin nak dapat sokongan wanita, dia bagi Noraini jadi menteri. Jadi Noraini menteri kena kosongkan satu menteri. Zafrul lah kosongkan. Zafrul pula tengah bergaduh dengan setiausaha politik kepada Presiden UMNO iaitu Megat. Megat hari-hari kita tahulah perangai Megat ni macam mana. Orang politik ni biasa tuan-tuan. Lawa dia bergaduh dengan Megat, dengan sosial politik. Zafrul ni pula masuk, baru masuk dalam politik. Mungkin dia pun tak tahu apa ke benda kan, kena macam ini. So awak tunggu masa je lah kot Zafrul, saya tengok. So awak kena bersedia Zafrul. Awak kena bersedia. Inilah sepak terjang politik yang orang dah lama sikit kita tahulah. Kita daripada kecil, saya daripada kecil dengan mak ayah saya dan UMNO, saya tahulah. Awak tiba-tiba ni parachute-parachute ni, awak kena hadap lah benda ni. So bila mereka ni nak cantas awak, so awak kena kosongkan menteri. So adalah orang UMNO dah standby di tempat awak tu nak jadi menteri. So lepas itu pasal kes Najib ni kan, awaklah akan kena nanti. Sebab semua orang kata-kata tak tahu, ini semua Zafrul punya hal. Zafrul yang menunjuk kepada Zahid Hamidi. Zahid Hamidi pun akan kata ini Zafrul punya kerja. So last siapa yang kena macam saya cakap tadi? Zafrul yang kena. So Zafrul standby je lah. Satu. Dan sebab itu juga saya rasa pengakhirannya Datuk Najib dapat tak tahanan di rumah? Tak dapat. Sebab itu saya dah lama kata, selagi Anwar jadi Perdana Menteri, Zahid sokong Anwar, Datuk Najib takkan keluar. Jangan berharaplah. So the only way nak keluarkan Datuk Najib adalah kita tukarlah dewan-dewan ini. Sebab tuan-tuan takkan tak ingat, Anwar ni dia pendendam, saya dah cakap. Dulu 20 tahun lepas punya kes pasal siapa ni, Daim dengan Mahathir pun dia dendam. Najib masa kes Anwar sodomi kedua, siapa Perdana Menteri? Saya ingat lagi kat sini, kat mahkamah. Maka apa istana kehakiman ni Anwar kena kes sodomi 2. Masa tu siapa Perdana Menteri? Najib. Siapa pendakwa raya? Siapa ni? Abdullah. So kalau dia boleh dendam dengan Mahathir dengan Daim pasal 20 tahun lepas punya kes, takkanlah tuan-tuan rasa dia tak ada dendam pada Najib ni. Dan Anwar dah masuk jail bertahun-tahun, saya ingat dia tak ada simpati pun pada Datuk Najib yang masuk jail setahun lebih apa. Saya tak rasa Anwar simpati. So sebab dendam ini dan sebagainya, menggeli ataupun kemungkinan besar, saya tengok dia takkan bagi Najib keluar. Dan kalau Najib keluar, so Datuk Najib ini dia punya pengaruh kepada kaum UMNO banyak. Ketua-ketua bahagian
Daripada 191 ketua-ketua bahagian UMNO, saya boleh cakap macam inilah, 2 per 3 daripada ketua-ketua bahagian masih menyokong Datuk Najib. So kalau Datuk Najib keluar, maka akan umbi UMNO semua sokong Zahid ke sokong Najib? Najib. Bosku. So bila sokong bila sokong Najib, Presiden Zahid Hamidi ni habislah dia. Habislah karam lah. So sebab itu Zahid Zahid pun tak nak sebenarnya untuk Najib keluar, dia overshadow. Saya tahulah Zahid ni, masa dia dilantik jadi timbalan Perdana Menteri buat pertama kali, saya ada dalam bilik itu. Saya, Tun Najib dengan dengan Zahid, saya orang pertama yang tanya kepada Tun Zahid, tanya Zahid masa dia keluar daripada pejabat Perdana Menteri. Masa itu, masa itu saya kerja di pejabat Perdana Menteri, saya Datuk Najib pun cakap dengan dia, saya ada dalam bilik tu. So saya tahu dia kan, itu pasal saya tak faham macam mana sekarang ni, apa walaupun apa yang Datuk Najib pernah buat pada dia, berjasa kepada dia, saya nampak dia tikam kawan dia balik. So Zain Abidi, macam mana awak boleh tikam kawan awak ni, Azalina? Apa yang Datuk Najib tak buat, tak bantu kamu dulu, sekarang ini kamu buat-buat lupa tak nak jawab atau tikam? Inilah kawan tikam kawan. Macam mana dalam dalam kepimpinan UMNO macam ini? Dalam majlis tertinggi, berapa ramai orang Datuk-Datuk Najib kat situ? Sekarang semua senyap. Macam mana? So adakah kamu ni dah dapat jawatan? Puan Zakashi, apa cerita kamu ni? Tanyalah kawan kamu Saipudin, ada sekejap surat tu. Kenapa kawan kamu Saipudin kata dia tak nampak surat itu? Apa yang kamu buat? Ini kawan tikam kawan, tuan-tuan. Ini bila dah dapat jawatan, dah ini semua tak ingat dah perkara-perkara ini. So sebab itu saya cakap, selagi Anwar jadi PM, Zahid menyokong Anwar, dia takkan lepaskan Datuk Najib. Datuk Najib akan adalah itu. So akhirnya pasal addendum dengan titah ni, jadi habis macam tu je lah. Sebab tak ada orang boleh sahkan, dan semua orang boleh cakap tak tahu. So dulu ingat tak kes yang pasal SPRM hantar laporan kepada peguam negara tu, laporan tu tak sampai-sampai. So siasatan yang dekat daripada ibu pejabat SPRM pergi ke ke pejabat peguam negara pun tak sampai, entah mana hilang ke apa, kona kat mana pun saya tak tahu. Ini kan pula surat yang kita tak boleh pastikan ada ke tidak ni, tuan-tuan. So bila jadi macam tu, maka orang-orang responden itu boleh cakap tak tahu aja, ataupun apa ni orang kata, dia boleh hilang ingatan ke apa, atau menipu ke apa kan. Tak ada tak ada orang boleh nak check. So ia bergantung kepada kepada apa ni, apa yang Zafrul tunjuk. So Zahid pun akan boleh syek, ataupun dia tak mengaku, dia kata dia cuma nampak apa yang Zafrul tulis. Yes, so last-last sekali, semua orang tak mengaku, Zafrul yang kena. Zafrul akan jadi kambing hitam, dan pada masa yang sama Datuk Najib akan terus dianaya lah pada saya macam tu. So itulah dia punya kesudahan dia, tuan-tuan. So kita tengoklah macam mana, biasanya saya, apa yang saya cakap ni berlaku. Betul tak? Selalu benda yang saya cakap berlaku ke tidak? Berlaku. So yalah, saya bukan Tok Nujum, saya tak tahu apa benda berlaku, tapi biasa saya tengok bacaan-bacaan saya macam itu. So serah kepada kodrat dan kadar Allah SWT. So macam mana, so itu yang apa orang kata, apa yang saya nampak akan berlaku lah, tuan-tuan. So sebab itu orang-orang UMNO apa semua nak percaya pada Zahid Hamidi, geng Semangat 47, dengan kepada Anwar Ibrahim ni pada saya tak lah. Dan satu lagi tanda, tuan-tuan tengok, cyber trooper, blogger-blogger, TikTokers, harapan dengan perpaduan dengan Madani ni. Dia orang tengah berkempen dalam TikTok, tak nak bagi Datuk Najib keluar. Itu dah petanda tu, dia mesti dapat arahan tu. Bila isu pengampunan, bila isu tahanan di rumah, naratif dia sama. Dia kata kenapa nak bagi Najib keluar, kenapa ini, kenapa itu. So daripada segi naratif TikTok dan apa, daripada social media ni, daripada harapan, daripada kita dah nampak dah.
Dia dia nak buat macam mana. So sebab itu saya dah cakap apa yang akan berlaku begitulah. So sebab itu apa yang kita perlu buat adalah kita kena istiqomah lagi lah. So kepada ni. So lepas ni ada PRK KKB dengan 6 PRK insyaAllah akan berlaku. So tuan-tuan tahulah apa nak buat tuan-tuan macam mana. So ada lagi soalan? Oh kita dah Soalan. Like 500,000 Okey tuan-tuan, bagi apa ni orang kata, terima kasih like banyak-banyak. Bagi like 538,000 like dah. 6,000 view. Oish, 6,000 view, 500,000 like. Okey lagi. Tadi nak pasal perkara aku mesti UMNO ni. Di fitnah. Oh dia fitnah KJ. Oh itulah. Aduh tuduh oleh fitnah pula. Okey, saya tak mau sebut dia ni, saya ingat dia ni lapar perhatian lah. So janganlah UMNO dapat perkara komunikasi. Patut tak jawatan. Man, saya tak nak komen banyak pasal ni sebab dia saya tengok dekat dia punya Facebook TikTok sendu. Setiap kali dia post dapatlah 50 like. Tapi dia nak naikkan up dia punya like, dia petik nama saya. Bila dia petik nama saya, all like dapatlah dapat 500 tapi orang balun lah. So dia punya view akan naik sikit bila dia petik nama saya. So sebab itu saya kata dia ni lapar perhatian. So kalau kita nantikan kita layan man, dia nanti dia pula dia pasal dia nak dia kesian juga. Belanjalah sikit. Belanjalah. So saya saya sedih jugalah tengok dia macam ni sampai macam ni jadi dia. Desperate sampai nak dia pergi angkat bendera. Desperate sampai macam ni jadi macam tu tak apalah bagi sikit. Tapi dia kena bayar KJ berapa undisclosed amount. Okey tak apalah tak payah sebut nama banyak. Nanti kita bagi mati dia dah sendu dah tu. Biar je lah. Okey. Soalan lain. Okey tengok. Mana apa lagi soalan? Terima kasih bagi saya topi. Okey. Okey. Apa lagi? Apa lagi? Kita dah selesai show tadi sekarang nak kau 11.